Bismillahirrahmanirrahim. Selamat berjumpa lagi. Kali ini kita akan melihat bagaimana hendak menguraikan data dengan menggunakan jadual taburan dan juga graf. Jadi dalam video sebelum ini kita dah lihat bagaimana kita ada variabel daripada kategori yang berbeza, iaitu scale, ordinal dan juga nominal. Jadi bagi data-data yang kita ada ini, kita boleh huraikan menggunakan deskriptif, dan kita pilih deskriptif statistik. Kita nak ringkaskan ataupun nak menunjukkan ringkasan data. Jadi kita mulakan dengan religion. Kita masukkan religion di dalam kotak variable dengan menekan butang arrow di sini. Jadi kita dapat lihat ada 215 responden yang valid dan tidak ada nilai yang tidak wujud ataupun missing. Okey, seterusnya kita perlu maximize supaya boleh lihat pilihan di bawah, ya. Jadi pertama sekali kita lihat kepada frekuensi table ataupun jadual taburan kekerapan, dan apa yang kita dapat di sini adalah nilai skor, ya, iaitu Buddha, Hindu, Islam, Kristian, dan frekuensi bagi setiap nilai skor, bagi setiap jawapan kita terima daripada responden, ya. Dan di sini frekuensi ataupun kekerapan adalah 2, 7, 199 dan dicampurkan semuanya menjadi 215. Dan di sini kita dapat lihat persen bagi setiap frekuensi yang telah dikira. Dan di sini ada sesuatu yang agak menarik, iaitu bagi Buddha ada 2 orang dan persennya adalah 9.30, dan bagi Hindu pula kumulatif persen adalah 4.186. Berbeza daripada angka di sini. Yang sebenarnya di sini adalah nilai 0.930 ditambah dengan 3.256, jadilah 4.186, dan begitulah seterusnya. 4.186 ditambah kepada persen yang seterusnya menjadi 96, dan akhir sekali kita sepatutnya akan mendapat 100%. Jadi inilah yang dipanggil sebagai cumulative percent, ya, atau persen yang dilonggokkan. Okey, itu dari segi jadual kekerapan. Dan kalau kita hendak melihat bar graf, sebab data ni adalah data berbentuk diskrit, iaitu ataupun kategori, kita boleh melihat basic plot, ya. Apabila kita klik kepada basic plot, kita akan dapat lihat distribution plot. Perhatikan bahawa bar ataupun pancang ni tidak bersentuhan, sebab kategori ni tidak disusun mengikut magnitude. Ini bukan diukur menggunakan skala ordinal, apatah lagi ratio ataupun interval, ya. Jadi kita dapat lihat susunannya, dan perhatikan pada paksi Y, nilai bermula pada 0 sehinggalah 200, ya. Jadi tidak ada nilai yang terlindung, ya. Tidak ada nilai yang tersorok dalam bar ini, ya. Itu bar graf. Dan kita juga boleh melukiskan pie chart hanya dengan klik button pie chart itu, dan kita dapat pie chart. Sangat mudah, ya. Jadi itu saja, kita jumpa lagi di lain video. Bye.